تيفي كي بي ام. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي وأبي. إلى حضرة أمي وأبي، كيف حالكم؟ أنا أدعوكم بالصحة والعافية. السلام عليكم. وعليكم أستاذة، ماذا تفعلين يا شفيقة؟ أستاذة، الآن أكتب الرسالة لأمي لأخبرها عن خبرتي في زيارتي إلى دار الأيتام. ما شاء الله يا شفيقة، أنت مجتهدة جدا، ولكن أظن أنك قد نسيت بعض عوام في كتابة الرسالة الرسمية. ما عواملها يا أستاذة؟ إذا أنت تريدين أن تعرفين هذه العوامل، هيا بنا نشارك في فصلنا الحاضر. تمام أستاذة، هيا بنا إلى الفصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى برنامج ديدي تي في كي بي ام في سلوت مننه أتاس. أنتم معي شفيقة حنفية، وإن شاء الله اليوم سنتعلم عن اللغة العربية للصف الرابعة تحت الموضوع الرفق بلا حدود مهارة الكتابة. ومعنا الآن أستاذة شريفة نفيسة بنت سيسح من SMKA كوالا لومبور، ولاية برسكتوان كوالا لومبور. السلام عليكم أستاذة. وعليكم السلام، كيف حالك يا شفيقة؟ الحمد لله بخير، كيف حالك يا أستاذة؟ تمام الحمد لله. أستاذة baju kita sama lah pula hari ni. Ada deal-deal ke? Okey أستاذة. أستاذة الآن ليس أنا وأنت فقط في استوديو، ولكن هناك التلاميذ جيدا ممتاز من SMKA كوالا لومبور ولاية برسكتوان كوالا لومبور، يمكننا أن نتعرف بهم؟ طيب يا شفيقة، الحمد لله معنا اليوم 4 طلاب من مدرسة كوالا لومبور الثانوية الوطنية الدينية. نتعرف معهم أولا، عندنا محمد حازم. أوكي بايك، كتب لكنا الآن محمد حازم. أهلاً أهلاً أهلاً، أوكي تدي ما شاء الله. وثانياً عندنا محمد زفران. محمد زفران ما شاء الله، أهلاً. وفاريس. فاريس أيوة، أهلاً. والطالب الرابع محمد حفيزي. حفيظي النعيمي، اهلا ما شاء الله. Itu dia murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Kuala Lumpur Wilayah Persekutuan, yang mana kita tak sabar ustazah berkaitan dengan rifqu bila hudud maharatul kitabah. Mungkin ustazah boleh kaitkan gimmick tadi dengan topik kita pada hari ini. Syukran habibti. Insya-Allah اليوم سنتعلم الخطوات في كتابة الرسالة غير الرسمية، ولكن أولا سنبدأ بكتابة أو بدراسة عن الفعل التعبيري أولا، لأن الفعل التعبيري هو من عوامل المهم في كتابة الإنشاء أو في مهارة الكلام نفسها. ماذا الفعل التعبيري؟ الفعل التعبيري هو الفعل لازم، أما الفعل الماضي أو المضارع أو الأمر. ما هو فعل لازم؟ فعل لازم هو الفعل الذي لا يحتاج إلى المفعول به، فعل yang tidak memerlukan مفعول به. مثلا ذهب، ذهب محمد، محمد pergi. Muhammad pergi, dia tidak memerlukan kepada penyambut, iaitu maf'ulun bih. Walakin yustakhdim ma'aha ma'ahu harful jar liyadullu 'ala ma'na khasah. Dia digunakan bersama-sama dengan huruf jar untuk menandakan ataupun untuk menunjukkan satu makna yang khas. Min harfi jar huwa min ila li an fi bi. Baik, walakin ننظر في المثال أو الجملة، شارك في،
أو شارك في في اللغة الملايوية نقول منيرتائي منيرتائي تبي نستخدم في مع شارك منيرتائي منيرتائي apa منيرتائي dalam okay طيب الجملة مفيدة هو شارك محمد العمل التطوعي عندنا جملتين وجملة ثانية شارك محمد في العمل التطوعي طيب حازم أين الجملة الصحيحة يا عزيم أي جملة صحيحة الجملة الصحيحة هو شارك محمد في العمل التطوعي ممتاز جدا الجملة صحيحة شارك في لماذا يا حازم لأنه فعل تعبيري نعم لأنه فعل تعبيري dia mesti disertai dengan huruf jar untuk menunjukkan satu makna yang khusus. Jadi kalau kita tengok syaraka fi ini adalah ayat yang betul. Nakra awalan ba'd al-jumal fihi fi'l ta'biri, okey, yukhlisu at-tujaru fi tanzifil wajibat al-insaniyah. Apa makna tanfiz ya Syafika? Tanfiz huwa mengagihkan ada un au maknaha melakukan oh melakukan yuklisu atau ja طيب يا زفران هل هناك فعل تعبيري في هذه الجمله يا زفران نعم يا استاذه يخلصوا في نعم يخلصوا في انت ممتاز جدا حبيبي اوكي اخلاص دلم يخلصوا في اخلص يخلصوا وهو مصدره إخلاص يخلص التجار في أوكي وجملة ثانية عمل التطوعات يبتعد عن أمراض البخل والطمع ما معنى عمل التطوعات يا حفيزي؟ اكتيفيتي سكريلاوي نعم اكتيفيتي سكريلاوي إذا هل هناك فعل تعبيري في هذه الجملة حفيزي؟ يا بتعيد أن أنت شاطر جدا وممتاز يا حفيزي ولكن شفيكة والطلبة في البيت هناك بعض فعل التعبير أو الأفعال التعبيرية يستخدم معه حرفين دي بولي دي gunakan bersama dua huruf jar ولكن المعنى ليس سويا دي tidak akan sama maksudnya مثلا عندنا الآن الرغبة رغبة في ورغبة عن رغبة في بمعنى أحب يعني suka ولكن kalau ustazah menggunakan رغبة عن إذا أنا أستخدم أو أقول رغبة عن dia akan membawa maksud kariha ataupun tidak suka Okay. Misal الطالب راغب في مراجعة الدروس maksudnya pelajar itu suka untuk mengulangkaji pelajaran walakin kalau ustazah guna راغب عن الطالب راغب عن الصديق الكاذب pelajar itu tidak suka kawan yang suka berdusta atau suka berbohong kan jadi itu berbawa dua maksud yang berbeza إذا أنا أقول أنا أرغب عن الموز. أبو ما أسوني يا شفيكة ما معنى هذا؟ أنا أرغب عن الموز. سيد أتسك تيكوس. بيسان موز بيسان. سادة تسوك ما كان بيسان. لكن أنا أرغب في أكل موز. وسادة سوك ما كان بيسان. جدي انتبهوا جيدا في استخدام فعل تعبيري الذي يستخدم معه حرفين الجر. Digunakan bersamanya dua harfu jar. Sama juga. Okay, jumlah sanya bahasa. Bahasa. Indana bahasa fi wa indana bahasa bahasa an. Okay, kalau bahasa fi maksudnya mencari. Cari. Ataupun bahasa an bahasa fi maksudnya mengkaji. Bahasa an maksudnya mencari asif. Okay. Hayya nal'ab al-lu'bah. Al-lu'bah mumti'ah jiddan. Nazunnu bi ajala al-hazah kita panggil dia roda bertuah ajala al-hazah siapa bertuah tu maksudnya bertuah bertuah ke tidak okey okay. Dawiri ya habibti okey insyaallah mari kita mau. Tengok kita okay, tengok siapa yang terkena kejap bismillah okey
ينشط في فارس. حاول يا فارس. ينشط في. تفضل الجملة. كون الجملة باستخدام. نعم. الطالب ينشط في العمل التطوعي. نعم ممتاز جدا. الطالب ينشط في العمل التطوعي. مريد atau pelajar itu aktif dalam kerja-kerja sukarelawan. طيب دوري مرة أخرى يا شفيقة. في أن تعبيري ثانية أساني. أوكي. يفرح بي. يفرح بي. فرحة يفرح. حفيزي تفضل. ما الجملة؟ الأب يفرح بنجاح الأبناء. نعم. أوكي. الأب يفرح بنجاح ابنه. بنجاح ابنه. أيها itu أوكي gembira dengan kejayaan anaknya. طيب دويري يا شفيقة. أوكي مرة أخرى. يحتاج إلى. ما معنى يحتاج إلى؟ زفران. حاول يا زفران. تفضل. نعم يا أستاذة. يحتاج الطلاب إلى أحذية مدرسية جديدة. نعم يحتاج الطلاب إلى أحذية مدرسية جديدة. pelajar itu memerlukan kepada. Contohnya ahna ahtaju ila almusaadah. Saya memerlukan pertolongan. Jadi yahtaju ila. Taib dawiri fi mara rabi'ah. Untuk kali lagi. Naik. Okey. Tamam ah. Terkazu turakizu. Oh, turakizu ala. Ya Hazim. Tahwil ya Hazim. Tafaddal. المنظمة الخيرية تركز على الأهداف الخيرية. جيد ممتاز جدا. تركز على يأتو برفوكس كام. طيب في طريقة الاستعمال الفعل التعبيري بعد الطلبة يخيف جدا. يخيف جدا لماذا؟ هو لا يعرف كيف نستخدمه في الجملة. يستخدمه في الجملة maksudnya adakah isim dulu baru fi'il ataupun fi'il dulu baru isim. Kilahuma sahihah boleh. Sama ada kita gunakan isim fi'il takbiri kemudian dengan huruf terus ataupun isim okey ataupun fi'il takbiri dulu kemudian fa'il baru huruf. Misalan yadhhabu Muhammad إلى المدرسة أو محمد يذهب إلى المدرسة. أيوة. Itu cara penggunaan fi'il takbiri. Masya Allah. Jadi Ustazah macam mana dengan ganjaran murid-murid kita hari ini Ustazah? Masya untuk Allah. Untuk segmen kali ini. Hum mutamayizu jiddan. Masya Allah. Mumtaz. Alhamdulillah. Walakin al-an mungkin nastarih qalilan wa sawfa naltaqi ba'da qalil. Kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Didik TV KPM. KPM. أهلاً وسهلاً أنتم معنا في سلوت منغه أتاس ديديك تي في KPM. اليوم نتعلم عن اللغة العربية للصف الرابعة تحت الموضوع الرفق بلا حدود مهارة الكتابة. Jadi Ustazah untuk segmen kali ini kita nak belajar tentang surat kiriman tidak rasmi. Betul Ustazah? شاطرة يا شفيقة. Okay, تفضلي أستاذة. ممتازة. في هذا الكسم إن شاء الله سنتعلم عوامل في طريقة الرسالة غير رسمية. طيب. أولا ما خصائص في كتابة الرسالة غير رسمية. Kenapa kita menulis surat tidak rasmi ini? Apa ciri-ciri je? ما هو خصائص؟ أولا الرسالة غير رسمية، أوكي؟ لا لا له يعني أو لها طريقة شخصية. Dia adalah satu elemen-elemen pribadi, bersifat pribadi.
li al-mursil atau al-mursil ilaih, kepada penerimanya. So penerimanya akan terdiri daripada sama ada as-sadiq awil al-aqarib, kawan-kawan ataupun sahabat handai. Okey, contohnya misal al-ab awil um awil sadiq awil akh. Okey, sama ada dia keluarga ataupun kawan-kawan. Wasanian yatakarraru fiha ad-dhamir al-mutakallim. Hadha mislu al-hiwar. Kita macam kita setengah berdialog, Syafiqah. Maksudnya kita akan banyak menggunakan dhamir ana wa anta. Kalau penerima kita adalah lelaki. Tapi kalau penerima kita perempuan, muannas, nastakhdim anti. Misalnya ana ash'uru bil farahi, ana adhhabu ila ziyarah daril aitam. Jadi kita akan banyak menggunakan dhamir ana. Wa salisan hunaka yani awamil asy-syukri atau asy-syukru wa takdir. Terselit padanya elemen-elemen penghargaan ataupun elemen-elemen berterima kasih. Masalah ila izan urid an uqaddir ummina, kita nak menghargai ibu kita. Syukran ya ummi ala tadhiyatiki, terima kasih ummi atas pengorbanan. Atau syukran ya muallimi ala khidmatiki atau khidmatika. Okey, terima kasih guru atas jasa ataupun perkhidmatan fi hadhil madrasah, di sekolah ini. Ba'da zalik ta'abbir al-infa'aliyah. Ma makna hadha? Itu penuh dengan rasa emosi. Emosi maksudnya kita meluahkan perasaan. Adakah kita gembira? Adakah kita berasa sedih? Adakah kita berasa gundah dan sebagainya? Masalahnya ashuru, kita menggunakan elemen-elemen emosional lah, emosi. Ashuru bita'ab, saya berasa letih. Ashtaku ilaiki ya ummi, saya rasa rindu sangat kepada ibu. Okey, ada at-ta'abir al-infi'aliyah. Wa akhiran al-khasa'is yani al-akhirah yani tahtawi ala alamati as-su'al. Di sini ustazah ada buat satu formula, kaedah mengingat, kaedah az-zikrayat, bahawa malik. Apa itu malik? Min yang pertama adalah mata. Boleh masukkan elemen-elemen soalan. Bila nak masukkan elemen-elemen soalan, pada pendahuluan boleh ataupun pada akhir pun boleh selalunya. Sebab kita nak nampakkan perbualan antara penulis dengan penerima. Al-bainal mursil wal mursil ilai. Mata, yakni mata tarji'ina ilal kharya, mata tarji'ina ilal bay. Kalau kita bertanya kepada kawan kita kan, bila atau mata nuqabil marra ukra, bila kita nak jumpa lagi. Wasanian alifuna, yakni mungkin ayu. Yani ayu al-yawm sanukhabbil ma'an, yang mana hari yang mana yang kita boleh berjumpa lagi. Au li yani limadha, limadha lam ta'ti ila baiti, kenapa tak datang rumah saya fi yani fil utra al-madrasiyah atau fil ain masalan. Au kaf yani kaifa, kaifa rihlatuna, atau kaifa rihlatuki fi London, bagaimana dengan perjalanan awak ke London. Jadi malik hadha yakni ba'dal as'ilah mumkin nastakhdim fi ayu faqrah, imma faqrah muqaddimah atau faqrah al-khatimah, boleh digunakan untuk pendahuluan yang pertama, perenggan yang pertama ataupun perenggan yang terakhir. Wa uslub ta'ajjub, uslub ta'ajjub ni untuk ditajmil al-insya', untuk mencantikkan insya' kita, untuk menampakkan dia menarik, boleh kita masukkan uslub ta'ajjub. Yang ni ma ahla zikrayati, alangkah manisnya pengalaman saya ni. Maksudnya kita nak menggambarkan bahawa perjalanan ataupun memory yang kita buat tu sangat indah. Ataupun ma ajmal al-hayah, wah bestnya hidup saya ni, alangkah baiknya hidup saya. So ini merupakan khasa'is fi risalah kitabah ar-risalah ghairah rasmiyah. Wa nantakil ila al-awamil fi kitabah ar-risalah ghairah rasmiyah. Awalan indana al-unwan, al-unwan, alamat siapa? Alamat al-mursil. Okay, al-mursil. Man al-katib, unwan al-katib, penulis tu sendiri. Sanian at-tarikh, okay, tulis tarikh di bawah alamat tu. Okay,
اوكي. وثالثا التحية، اوكي، mulakan dengan assalamualaikum ila man, ila ukhti Fatima al-Aziza, kalau kepada ibu ila ummil mahbub atau as-sadiqi al-karim, okey, kepada siapa. Wa ba'da zalik yani indana fakrah ula, yani muqaddimah. Muqaddimah tadi tu yang kita boleh masukkan elemen malik ataupun uslub ta'ajjub. Di sini contoh ustazah bagi. Kaifa haluka wa dirasatika fi wilayah qada atamana an takuni fi siha afiyah ma'usratiki ana huna fi tamam siha wal afiyah. Nampak awalan ni saja kita dah sentuh kepada bagaimana ataupun kaifa, kaf itu iaitu bagaimana dia punya keadaan dan pembelajaran dia di sana. Dan ustazah masukkan juga elemen-elemen tahniah dan okey atas kejayaannya dalam peperiksaan. So ini al-hur, hur hadha, bebas tulislah apa pun untuk mukaddimah. Kemudian perenggan kedua baru kita masuk kepada ahdaf. Nazkur al-ahdafuna. Limadha taktub atau limadha naktub ar-risalah? Kenapa kita tulis risalah ni? Hakikatan, okey, baru kita memberitahu kepadanya tujuan sebenar kita menulis surat itu sendiri. Okey. Dan seterusnya untuk perenggan ketiga, okey. Bersama dengan aktiviti. Okey, ahdaf bersama aktiviti, dan perenggan yang seterusnya adalah fawaid ataupun faedah yang kita dapat daripada program ataupun daripada apa yang kita telah sertai ataupun daripada pengalaman kita sepanjang kita menyertai itu. Okey, itu adalah perenggan yang ke enam, okey, ataupun sorry, perenggan yang ketiga, elemen keenam. Okey. Dan harapan berserta dengan wada'an. Wada'an ni adalah selamat tinggal. Okey, dan yang terakhir mesti di tutup dengan tauqi', iaitu tanda tangan. Okey, di sebelah mana? Ala yasar. Okey, di sebelah kiri. Alamat tadi kat sebelah mana? Kanan. Yamin. Naam. Jadi alamat di sini, tanda tangan di sini. Okey. Barulah format nampak format surat tidak rasmi tu. Okey, apa berlaku sekiranya kita tak ikut format? Kita boleh kehilangan hampir separuh. Kalau kata markah 25, kita boleh ditolak 10. Jadi kepentingan menjaga format itu sangatlah orang kata apa? Penting di situ. Okey. Ini contoh, okey, contoh soalan. Risalah ila sadiqiki sadiqiki tukhbiruhu anil a'mal at-tatawwi'iyyah allati ishtarakta fiha. Kita tulis surat untuk menceritakan pengalaman dalam aktiviti sukarelawan yang telah kita sertai. So di sinilah contoh surat ataupun rangka surat, okey, yang sempurna yang saya telah sediakan. Okey, anak-anak murid-murid boleh baca nanti. Okey, jadi cuba untuk memastikan urid an a'takid anna talabah yafhamuna at-tariqa aw al-amami fi kitabah ar-risalah ar-rasmiyah. Idzan sa urid min at-tullab fi studio li yuratibu awami min al-awwal. Min at-tariqa ula. Hayya hazi ma at-tariqa al-ula fi kitabah ar-risalah ghairah rasmiyah. Maknanya mereka nak perlu susun untuk saya. Dan siapa nak orang kata sukarelawan dulu? Sukarelawan, okey. Okey, siapa? Al-Unwan. Okey. Al-Unwan, pandai. Saya susun ke sini, Ustaz. Daripada sini, kanan. Daripada sini, ke sana. Jadi kita mesti tulis alamat dulu. Okey, wasanian, tarikah saniah. Ma tariqah saniyah Hafizi? Okey, Hafizi. Tariqah saniyah tarikh. Tarikh, mumtaz Zidan. Ba'da naktub al-unwan, naktub at-tarikh. Wa ba'da zalik? Ya Faris? At-tahiyyah. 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 Kaifa naktub at-tahiyyah? Bagi contoh Faris, macam mana nak tulis tahiyyah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ila ukhti al-azizah, misalnya.
Ila ummi al-karimah. Kepada siapa? Ila man nurid an naktubuha. Tayyib. Wa Zafran ba'da tahiyyah. Mada mada naf'al? Ahwal. Ahwal. أنت ممتاز جدا. يعني فقرة أولى. فقرة أولى التي فيها أحوال أو التهنئة أو الاعتذار. Yang Malik tadi tu. Elemen-elemen Malik. أو الأسلوب تعجب. Okay, tulislah apa pun pada mukadimah pertama. Atau apa perenggan pertama. Okay. Ba'da zalik ya Hafizi. Ba'da zalik. Fakrah ini ahdaf. Ahdaf mumtaz. Itu fakrah sanya. Ahdaf. Wa ansyitah. Aktiviti dan apa ya tu? Allah, ya Allah. Tentu pula Ustaz. Okey, aktiviti dan tujuan. Tujuan dulu baru aktiviti. Okey, baru cantik surat kita tu. Okey. Okay. Ba'da zalik Zafran. Al-khatimah. Al-khatimah penutup. Selalunya penutup ada apa tu Azim? Ingat tak penutup? Nah, Ustazah. Penutup selalunya ada perasaan. Okey, ada perasaan, ada fawaid. Apa faedah yang kita serta, apa benefit ataupun kebaikan yang kita dapat ataupun kita punya harapan ar-raja, okey, wa al-wada'an, matlam ma'assalama, dan tutuplah dengan tanda tangan di sebelah kiri. Okey. Okey, alhamdulillah, itu dia perkongsian berkenaan dengan awamil fi kitabatir risalah ghair rasmiah, cara-cara untuk kita menulis surat kiriman tidak rasmi. Wa al-an mungkin nastarih qalilan wa sawfa naltaqi ba'da qalil. Kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini Didik TV KPM. KPM. Ahlan wa sahlan, antum ma'ana fi slot menengah atas Didik TV KPM. Al-yawm nata'allam 'an al-lughat al-arabiyyah lis-saff ar-rabi'ah tahta al-mawdu' ar-rifqu bila hudud maharatul kitabah. Dan hari ini kita nak belajar tentang bagaimana nak menulis surat kiriman tidak rasmi. Jadi Ustazah, untuk segmen kali ini apa yang kita nak belajar? Tafadhali. Syukran Syafika. Fi hadzal qismi sanakumu bi al-ghaz as-sari', itu ujian pantas. Wa hadhihi min as-su'al al-'adiyah fi yani fi amma fi al-imtihan aw fi at-tadribat. Kita akan selalu jumpa soalan-soalan ni. Wa kaifa awalan kaifa nujib hadha as-su'al. يعني سؤال استخراج وأين سنبحث هذا السؤال دي مانا كيتا كان جمبو دengan soalan ini أولا في قسم الباء يعني المطالعة وقسم السؤال دال pada soalan دال okay. أولا اقرأ الكتعة إدى مرات apabila mana kita dapat petikan bacalah beberapa kali وفهم السؤال مع تحديد كلمة منه. Faham dulu soalan bersama dengan tentukan perkataan mana yang kita kena keluarkan. Hal nastakhrij al-fi'il aw al-ism aw al-tarkib. Taib. Wa thalithan la tata'ajjal fil ijabah. Jangan terburu-buru. Okey. Wa akhiran la taghayyir al-kalimah. Jangan mengubah ataupun nahdil al-huruf aw ziyadah al-huruf. Tidak boleh sama sekali kita menukar-nukar perkataan tu. Ambil dan salin balik. Itu sahaja. Apabila mana kita berjumpa dengan soalan bahagian ba, soalan dal. Okey, baik. Nanzur ila namuzaj as-su'al li kismid dal. Awalan, hadhihi huwa al-khita'ah anil akhbar. Okey, Kuala Lumpur. Okey, kita akan baca. Okey, murid-murid bacalah sekali lalu. Walakin urid al-an istakhrij ma ya'ti minan nas. Munada. Okay, munada. Siapa nak cuba? Taib, Man. Okay. Man yurid al-muhawalah. Siapa nak cuba? Boleh angkat tangan? Ada, Ustazah. Okay, tafadhal.
Ya abnai. Ya abnai. Ha, boleh tak kita keluarkan ya abnai? Dia nak minta munada, jadi kita ambil abnai sahaja. Ha, okey, abnai sahaja. Kalau ya ya abnai ni, ya ni adalah harfun nida. Ha, jadi kalau nak tepat ambil abnai sahaja. Baik, mudhafun ilaih. Okey, mudhafun ilaih. Zafran. طيب زفران تفضل زفراوي. الأيتام. الأيتام. طيب حقيقة هناك كثير من التراكيب الإضافي هنا. أوكي tak semestinya ada satu sahaja jawapan. Kena baca betul-betul. Kat sini Zafran meminta ataupun menunjukkan perkataan aitam. Tapi ada juga perkataan-perkataan lain yang merujukkan kepada tarkib idhafi. Okey. بابا على ذلك بدل. Okay, أين بدل حفيزي؟ بدل برنامج. نعم البرنامج. Okay. Kenapa برنامج؟ Sebab dia adalah selepas isim isyarah. Bila mana isim isyarah, okay, kemudian ada alif lam, maka dia adalah badal. Tapi kat sini Ustazah pilih al-musa'adat. Kilahuma sahihah. Dua-duanya betul. Okay. بعد اسم الإشارة هذا أو هذه dan selepas itu adalah perkataan ma'rifah alif lam maka itu adalah badal. طيب ورابعاً فعل مضارع مجزوم. من فارس أين فعل مضارع مجزوم؟ لم تحضر. ممتاز جداً لم تحضر. لا ينسى. Asalnya dia ada alif maksurah kat situ tetapi bila ada lam dihazafkan ataupun dimajzumkan. Okey, apa ingat lagi tak apa adawatul jazmi? La, lam, lamul amar dan lamma. Itu adalah antara adawatul jazmi. Okey, hadza misali an-nahwi. Okey, soalan-soalan nahwi. Kita tengok soalan bahagian yang sama tapi untuk saraf. Kita tengok sekali lalulah. Okey, fi'il madhi ala wazan taf'ulu. Taf'ulu ataupun taf'ul kita ada tahduru. Kemudian yuf'ilu, yuwattidu, yufa'ilu, yuwattidu. Wazan if'al kita ada iftar dan juga mufa'ilina isim untuk ismul fa'il mufa'ilina kita ada muallimina. Dan yang terakhir soalan yang berkaitan dengan tarakib. Tarakib. Ya, awalan fi'il takbiri yashtahidu fi. Yashtahidu fi tarkibun na'ti asy-syarikah al-kabirah. Okey, soal bolehkah Ustazah ambil asy-syarikah sahaja? Jawapannya al-ijabah la. Limadha? Kerana at-tarakib okey yatakawwanu min kalimatain. Tarakib ni mesti terdiri daripada dua perkataan. Jadi anak-anak mesti ambil asy-syarikah al-kabirah. Baru dikira sebagai at-tarakib ataupun at-tarkib an-na'ti wa tarkib al-idhafi dari al-aitam summa akhiran az-zaraf baina. Itu sahaja. Itu dia berkaitan dengan oh maknanya ustazah itulah perenggan satu perenggan ayat dan murid-murid perlu keluarkanlah perkataan-perkataan yang tertentu mengikut soalan yang diberikan. Naam. Okay. Sahih saya rasa tadi murid-murid kita sangat-sangat hebat ustazah ya. Masya-Allah. Okey jadi al-an mungkin nastarih qalilan wa sawfa naltaqi ba'da qalil. Kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Ahlan wa sahlan antum ma'ana fi slot menengah atas Didik TV KPM. اليوم نتعلم عن اللغة العربية للصف الرابعة تحت الموضوع الرفق بلا حدود مهارة الكتابة. Dan Ustazah untuk segmen kali ini betul ke kita nak belajar penulisan isi penting?
صحيحة جدا. ممتازة يا شفيقة. في هذا القسم سنتعلم كيف نكتب أفكار الرئيسة. هذا قسم يعني قسم يكيف للطلبة أيضا. Para pelajar ramai yang takut untuk menjawab. Limadha? Li'annahum la ya'rifuna aina aw kaifa nastakhrij aw yastakhrij al-afkar ar-ra'isiyah min al-qit'ah. Okey, min al-qit'ah. Wa hayya nanzur. Okey, kaifa al-ijabah? Awalan, qira'ah al-faqrah qira'ah jayyidah. Baca dulu sekali soal. Petikan yang diberikan. Alaina an nakra' al-qit'ah bitariqah jayyidah. على الأقل مرتين ونحدد المحور. Tengok dulu tema apa yang telah diberikan kepada para pelajar. طيب ثانيا تحديد المحور. تحديد المحور. هل هذا المحور عن التواصل الاجتماعي أو عن الإنترنت عن يعني محافظة على العرض وما إلى ذلك؟ وماذا المضموم لكل القطعة؟ maksudnya hal هذا القطعة يتحدث عن السبب. adakah قطعة ini menceritakan tentang sebab-sebab؟ أو هل هذا القطعة يتحدث أو تتحدث عن العوامل أو الخطوات cara-cara؟ ataupun هل هذا القطعة تتحدث عن يعني المناهج dia punya dasar-dasar dan sebagainya. تجنب التكرار. Jangan menyalin keseluruhan petikan. So ini adalah awamil atau tariqah li ijabah hadha al-kismi bi tariqah jayidah wa sahihah. Baik. ننظر إلى السؤال. استخرج ثلاثة أفكار رئيسة من الناس السابق بالجملة من عندك. Okay. عندنا الآن القطعة يعني الهواتف الذكية تليفون بنتر من أصغر الجهاز الاتصال من أوانا الأخيرة بأنواعها المختلفة. Okay. Kita baca lah sampai akhir. Okay. Kemudian selepas baca baru kita kenal pasti dulu. Nuhadid awalan يعني ماذا تتحدث في هذا القطعة. Apakah yang diceritakan dalam kandungan ini ataupun dalam petikan ini. So طيب اذا هيا من فارس حاول يا فارس boleh tak cuba satu istakhrij satu isi penting kat sini. الهاتف الذكي من اصغر الهاتف الذكي من اصغر جهاز الاتصال Okey. Fil al-awaniyah. Okey, fil al-awaniyah. Okey, dalam pada masa ini. Muhawalah jayidah ya Faris. Faris dia mengeluarkan bahawanya telefon pintar ini antara yang kecil. Jihaz ni maksudnya gadget. Gadget untuk menghubungi. Okey. Jadi sebenarnya adakah boleh kita gunakan ni? Bagi ustazah kurang tepat. Sebab apa? Petikan ini okey turakizu ala yani awalan anwa' al-hawatif al-zakiyah. Okey nanzur hadha bi anwa'iha al-mukhtalifah. Maksudnya innal hawatif al-zakiyah anwa'iha mukhtalifah ataupun ahjamiha al-mutaaddidah. Ini adalah isi penting yang sebenarnya. Okey cuba Hazim tarik isi penting kedua yang Hazim dapat dalam petikan ni. Al-hawatif al-zakiyah tuwaffiru al-awqat. Naam, al-hawatif al-zakiyah tuwaffiru al-awqat. Memjimatkan masa. Itu lagi tepat sebenarnya. Aw al-hawatif al-zakiyah tusahhilu al-ittisal bi قارين. jadi هذا النموذج okay الإجابة okay murid boleh tengok ada enam sebenarnya petik isi penting yang ustazah senaraikan yang mana murid boleh tulis jawapannya berkenaan dengan petikan ini. Awalan al-hawatif al-zakiyah laha anwa' mutalifah berbagai jenis. الهواتف الذكية توفر الوقت منجمات كان مسا
الهواتف الذكية تسهل الاتصال ممدهكاً perhubungan. Al-hawatif al-zakiyah tusarri'u fi injazil amal, mempercepatkan dalam melakukan pekerjaan. Al-hawatif al-zakiyah sahlatul aham, mudah untuk dibawa ke mana-mana. Okey. Hadha al-khit'ah al-ula, nanzur ila al-khit'ah al-thaniyah. Maknanya Ustazah, kalau contoh kit'ah sebentar tadi menerangkan tentang tema dia, kebaikan daripada apa tadi Ustazah? Al-hawatif al-zakiyah. Naam, nuhadid awalan al-mihwar. Jadi afkar ra'isiyah tu daripada kitab tu jugalah. Baik. Jadi kalau anak-anak murid di rumah menyalin al-zakiyah min azwarij jihaz, dia belum masuk kepada tema sebenarnya. Itu baru dia memberitahu bahawa dia adalah antara gadget perhubungan. Okey. Kemudian indana al-qita'ah as-saniyah. Okey, hunaka ba'du al-qawa'id as-sulukiyah al-mukhtarahah. Ada cara ataupun etika. Qawaid as-sulukiyah ni lebih tepat kita kata etika penggunaan. Mukhtarahah bermakna cadangan. Okey, cadangan etika penggunaan dalam menggunakan telefon pintar. Okey, di situ ini adalah dia punya mihwar. Cara-cara betul menggunakan telefon pintar. Minha ikhtiyar mustakhdimi. Okey, cuba Hafizi mungkin. Hafizi, keluarkan satu. Saya rasa ikhtiar mustahdimiha al-waqt al-munasibah. Okey. Ikhtiar mustahdimiha al-waqt al-munasib li mukalamatihim. Sahih jiddan. Okey, memilih penggunanya waktu yang sesuai untuk menggunakan telefon itu. Okey, betul. Okey, al-hatifiyah. Tapi Hafizi tertinggal li mukalamatihim al-hatifiyah. Jadi perlu diingatkan dalam menarik isi penting tu kena jumlahnya mesti sempurna. Okey. Yang kedua mungkin Zafran tafadhal. Yahtarimu al-akhirin. Yahtarimu al-akhirin. Okey. Adakah ayat Zafran sempurna? Siapa yang menghormati orang lain tu? Mungkin Zafran boleh tambah. Mustakhdimu hawatif al-hawatif al-zakiyah yahtarimu al-akhirin. Lebih tepat. Siapa yang menghormati? Pengguna telefon pintar ni menghormati orang lain. Itu baru cantik. Okey. Jadi kita tengok contoh jawapan yang Ustazah dah sediakan. Okey, yakhtaru mustaqdimu, macam tadilah jawapan yang pertama tu Hafizi cakap menggunakan waktu yang sesuai untuk menggunakan handphone. Yakhtaru mustaqdimul hawatif az-zakiyah ranin an-naghamat. Ranin an-naghamat ni ringtone. Bunyi dering. Okey, yang sesuai, tidak terlalu kuat dan sebagainya. Yahtarimu mustaqdimul awati az-zakiyah al-akhari. Ini ayat Zafran tadi dah, nombor tiga. Yamna'u istikhdam al-hawati az-zakiyah fi amakin al-muhaddadah. Okey, kalau kita tengok perenggan yang ke baris yang ketiga, okey, jumlah salisa satrus salis baris ketiga, hunaka amakin al-ibadah wal mustafayat mustasfayat wal maktabah. Jangan ambil contoh. Tak perlu mengambil contoh. Jadi kita ringkaskan fi amakin muhaddadah. Maksudnya ada tempat yang tertentu tak boleh guna. Tak perlu sebutkan contoh. Ini antara cara untuk menarik isi penting. Dan yang terakhir al-mustahlikun yantafi'una bil hawatif az-zakiyah khairul intifa'. Maksudnya pengguna boleh mengambil kebaikan, sebaik-baik kebaikan dalam menggunakan telefon pintar. Maknanya Ustazah, kita perlu menggunakan kalimah lainlah ataupun ayat lain, ayat sendirilah kan Ustazah? Tak semestinya juga. Kalau melibatkan contoh ataupun huraian yang panjang, boleh simpulkan sedikit. Tapi ada juga perkataan yang macam tadi, kita boleh ambil terus. Jelas, insya-Allah mudah-mudahan diberikan kefahaman kepada murid-murid yang mendengar kita pada hari ini. Jadi Ustazah, mungkin ada sedikit rumusan ringkas untuk topik kita pada hari ini. Syukran ya Syafika. Fi kitabah al-insya' khasatan fi kitabah al-insya' lahu awamil khasah. Contohnya surat tidak rasmi, surat rasmi, laporan dan sebagainya. Ada talabah an ya'rifu al-manahij
qabla kitabatiha. Perlulah pelajar mengetahui elemen ataupun format yang betul dalam ataupun dah sebelum menulisnya. Baik, itu dia. Kena tahu juga format-format nak tulis, Ustazah, kan? Ah, jangan main hentam je. Jadi, Ustazah, kalau contoh murid-murid kita nak cari sumber rujukan, bagaimana, Ustazah? Dekat pelantar. Pelantar ada 5 KPM. Oh, pelantar ada 5 KPM. Okey, kalau contoh pula murid-murid kita, Ustazah, bagaimana dengan prestasi keseluruhan buat mereka pada hari ini? Hum tulab mumtaz jiddan wa mujtahidun wa la'alla Allah an yahfizuhum. Insya-Allah. Insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi Ustazah, terima kasih banyak-banyak atas perkongsian pada hari ini berkaitan dengan arifqu bila hudud maharatul kitabah, cara-cara penulisan. Terima kasih kepada semua murid-murid yang berada dalam atas talian Google Meet dan juga yang menonton kami hingga ke hujung siaran. InsyaAllah kita berjumpa lagi di lain hari. Man jadda wa jadda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa.